Assalamualaikum, hari ini saya nak share resepi cili acara saya yang mana saya mulakan dengan menyangai cili kering ni. Just goreng kosong sehingga dia naik bau, dan bila dia naik bau tu, dia tanda dia dah masak lah. Dan biji dia pun akan bertukar warna macam ni, macam coklat sikit. Boleh terus alihkan ke dalam kita punya lesung batu. Dan ini bunyi yang kita nak dengar, iaitu bunyi dia crunchy sangat dan memang very easy untuk kita gosok kita punya cili kering ni. Kalau tak masak elok, cili kita akan sedikit liat lah, okay? Alright, next kita akan sangai kita punya udang kering. Udang kering ni not just untuk flavor saja ataupun untuk aroma, sebab dia akan bantu untuk imbangi keseluruhan rasa cili oil kita. Next, saya masukkan 250ml minyak dan saya gunakan api yang perlahan untuk renihkan rempah ratus ni. Saya pakai paper flower ataupun Sichuan paper, and then ada buah pelaga, ada bunga lawang, kulit kayu manis dan juga bay leaf. Okay. Masukkan dan renihkan dengan api yang sangat perlahan. Jangan gunakan api yang kuat. Memang kena guna very low heat sebab kita just nak infuse dia punya aroma dia ke dalam minyak ni. Okay, sabar waktu ni, jangan kita rush. Memang tak boleh rushing part ni sebab kita betul-betul nak get the aroma, and then kita tak nak dia dia burn rempah ratus kita ni. Okay, bila dah masak elok, rempah ratus ni dah memang keluar bau dah, kita memang boleh bau, kita just tapiskan ke dalam kuali yang kita nak masak kita punya cili oil nantilah. Okay, alright, masukkan bahan-bahan yang telah kita kisarkan. Saya guna mana cuapa je, 5 biji bawang merah dan juga 6 biji bawang putih. Ini saja, just kacau perlahan-lahan yang ni, dan boleh tambah lagi minyak ke dalam ni. Saya tambah lebih kurang dalam lagi 150ml, and then saya masukkan semula bay leaf dan juga kulit kayu manis daripada bahan yang kita dah renihkan tadi. Kacau-kacau sehingga dia dah bertukar warna jadi colour kepirangan yang macam ni, and then baru kita masukkan udang kering yang telah kita sangaikan tadi. Okay, ni udang kering yang kita dah masukkan ni, biar dia masak elok. Api daripada pertengahan tadi kita perlahankan semula. Saya tambah lagi minyak dalam 50ml lagi, dan kemudian saya kacau-kacau sikit lagi biar dia naik, kita kata macam sekali mendidih dekat sini. Barulah saya masukkan bahan yang penting, iaitu kita punya chili flakes yang kita telah kesekkan tadi. Alright, kacau-kacau sikit kat sini, dan boleh tambah garam, and then saya gunakan api yang betul-betul perlahan kat sini, dan just kacau sikit lagi, dah siap kita punya chili oil. Okay, nak guna kat mana chili oil ni? Boleh guna untuk buat makan dengan porridge, bubur kita, makan dengan pan mi. Even kalau saya rasa nak cepat, saya buat omelette ataupun saya buat scrambled egg, saya letak yang ni. Even untuk menggoreng pun boleh guna juga.